Miami big club bukan cedera Senegambia. Tengah na send out on here jen tengah Miami ke. Hey, ngamai ko resolves kan aku bilang. Tumalan ni jen pitan tengah last time bekele nyari. Anu tu people dulu video ulung on delta school. Anu bawa aku ni exam fail kan apa jen kamu pun. Ina lah selama ni kita kan beli Miami. Kita pun yang ni kita bukan doa kita nak Miami. Ika beli di Miami pun. Kita resources ikut lah kan. Fika kita. Kamu tu mana kamu? Ya wah, wah. Party after party. Ina ko ni so. Hey, ina handi, ina handi, ina apa? Exam pass. Kita lawan.